Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Allahumma ya fattah, Allahumma ya alim, Allahumma ya khabir, Allahumma ya mubdi, Allahumma ya mu'in, Allahumma aftah alaina futuhal arifin وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Kemudian salawat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan dan peruntukan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, insya-Allah pada pertemuan hari ini kita akan sambung perbincangan kita tadabbur terhadap surah An-Nahl, yang mana kita akan mulai membaca daripada ayat 86 sampai 88. Yang mana pada pertemuan lepas kita dapat menyelesaikan sampai ayat 85. Mari kita baca terlebih dahulu dan sila tuan-puan baca masing-masing di rumah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza ra'al ladzina asyraku syuraka'ahum قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون وألقوا إلى الله يومئذ السلام وضل عنهم ما كانوا يفترون الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون. Sadaqallahul azim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dan apabila orang-orang yang mempersekutukan Allah melihat sekutu-sekutu mereka, mereka berkata, "Ya Tuhan kami, mereka inilah sekutu-sekutu kami yang dahulu kami sembah selain Engkau." Lalu sekutu mereka menyatakan kepada mereka, "Kamu benar-benar pendusta." Dan pada hari itu mereka menyatakan tunduk kepada Allah dan lenyaplah segala yang mereka ada-adakan.
orang-orang kafir dan menghalangi manusia dari jalan Allah. Kami tambahkan kepada mereka seksaan demi seksaan disebabkan mereka selalu berbuat kerosakan. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang kasih sekalian, dari segi tafsir ayat kita ini menjelaskan tentang lanjutan yang terjadi kepada orang-orang kafir dan orang-orang musyrik. Orang-orang yang mensekutukan Allah di dunia dulu dengan sembahan-sembahan selain Allah Subhanahu wa taala. Selain di akhirat nanti mereka akan menampak azab, ditunjukkan kepada mereka neraka sehingga mereka merasa gerun. Dan ketika itu mereka minta agar dikurangkan azab. Akan tetapi kita tahu bahwasanya fala yukhaffafu anhum, azab itu tidak akan dikurangkan sama sekali. Dan kata Allah lagi apa? Wala hum yunzarun. Bahkan ketika mereka minta agar ditundakan azab itu, kalau tak dikurangkan, tundakanlah. Maka Allah Subhanahu wa taala tak bagi juga tunda. Apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka mereka akan kena sesuai dengan masa dan tempatnya. Maka tuan-puan dikasihi sekalian, di tengah mereka merayu-rayu meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar dikurangkan azab dan ditunda azab daripada mereka, mereka melihat sembahan-sembahan mereka. Melihat Tuhan-Tuhan yang mereka dakwa dahulu sekutu bagi Allah Subhanahu wa taala. Apakah yang mereka nampakkan tersebut? Yang mereka nampakkan adalah berhala-berhala yang mereka sembah dahulu. Yang nampakkan kepada mereka adalah syaitan-syaitan, jin-jin yang dulu mereka pertuhankan. Mereka akan nampak segala sembahan yang mereka sembah dahulu, termasuklah orang-orang yang mereka anggap Tuhan. Seperti Nabi Isa mungkin. Atau mereka anggap Tuhan dahulu adalah Fir'aun, Namrud. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, maknanya orang yang menyembah selain Allah akan ditunjukkan kepada mereka, akan dinampakkan kepada mereka sembahan-sembahan mereka. Mereka akan dipertemukan kembali. Dan ketika bertemu itu orang kafir, orang musyrik berkata, "Ya Allah, kalau memang tidak dapat Engkau ringankan azab ini dan Engkau tundakan azab ini, maka ya Allah, ini sembahan-sembahan kami, Tuhan-Tuhan yang dahulu kami anggap mereka ini ya Tuhan, alihkanlah azab kami ini kepada mereka." Sehingga Imam Fakhruddin Ar-Razi, tuan-puan, ketika mentafsirkan ayat ini mengatakan bahwasanya orang-orang kafir dan musyrik ketika itu dengan ihalatul azab ilal asnam, iaitu ingin dipindahkan, ingin dijadikan berhala-berhala ini yang dikenakan azab. Dalam arti kata, berhala-berhala inilah ataupun sembahan-sembahan inilah yang menyebabkan kami sesat dahulu, yang menyebabkan kami mempersekutukan Engkau ya Allah. Mereka tuduh bahwasanya berhala-berhala, sembahan-sembahan selain Allah itu yang menyesatkan mereka. Karena mereka yang menyesatkan kami, maka azablah mereka. Jangan kami ini hanyalah korban. Kami ini adalah mangsa. Tengok tuan-puan saya, ini cara fikir orang-orang yang dah berada dalam keadaan kesusahan. Dan orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Dia ingin azab tersebut dilimpahkan kepada orang lain. Dilimpahkan kepada berhala yang mereka sembah. Dan tuan-tuan puan-puan yang kasih sekalian, bertengkarlah pada waktu itu kaum musyrikin, orang-orang yang persekutukan Allah, orang-orang kafir dengan sembahan-sembahan mereka. Ini menunjukkan bahwasanya sembahan-sembahan itu akan dibangkitkan balik supaya manusia sedar betul bahwasanya sembahan-sembahan mereka itu tidak memberi apa-apa manfaat kepada mereka. Apa jawab daripada sembahan-sembahan mereka tersebut? Ya, mereka mengingkarinya. Mereka tak mau menerima. Sebagaimana dikatakan oleh Allah pada ayat tersebut, wa idza ra'al ladzina asyraku syuraka'ahum qalu rabbana haula'i syuraka'una alladzina kunna nad'u min dunik.
Inilah sembahan-sembahan yang kami sembah dahulu, yang kami seru sebelum ini. Fa'alqau ilaihimul qawla innakum lakadzibun. Masalahnya tuan-puan dan saudara, sembahan-sembahan mereka itu mengingkarinya. Bahkan mendakwa bahawa apa yang dilakukan oleh musyrikin ini adalah satu pembohongan, satu perkara dusta. Dalam arti kata di sini tuan-puan dan saudara, sembahan-sembahan tersebut tak pernah mereka meminta untuk disembah. Tidak pernah mereka mengajak agar disembah. Jadi sebagaimana kita tahu tuan-puan, berhala-berhala mereka itu dibuat oleh manusia sendiri. Maka bagaimana kamu mendakwa kami yang menjadi sebab kamu itu tersesat, menyebabkan kamu itu menyembah selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ini adalah disebabkan oleh hawa nafsu kamu sendiri, disebabkan oleh kesalahan kamu sendiri. Oleh itu saudara fillah yang dikasihi sekalian, sembahan-sembahan ini menolak, mengingkari, menafikan bahawa mereka pernah mengajak orang-orang musyrik ini untuk menyembahnya. Ayat ini menggambarkan tuan-puan betapa desperate-nya, betapa menyesalnya, betapa manusia-manusia musyrik ini tuan-puan hilang punca nak macam mana menghadapi hari yang begitu dahsyat ini, hari yang begitu hebat ini tuan-puan. Mereka mencari alasan, mencari hujah macam mana boleh terhindar daripada azab seksaan, daripada ketakutan hari tersebut. Haul yaumil qiyamah. Dalam bahasa Arab makan haul ataupun ahwal, ya. Peristiwa-peristiwa yang menakutkan yang ada pada hari kiamat. Mereka ingin berlepas diri daripada apa yang mereka lakukan dulu, sampai mereka berbohong, sampai mereka menipu. Maka diingatkan tuan-puan pada ayat-ayat yang lain bahawasanya orang-orang musyrik, orang-orang kafir, apabila di dunia mereka berani untuk menipu Allah, menipu ataupun berdusta, bahkan mereka itu bersumpah, maka ketahuilah perangai buruk mereka itu akan dibawa sampai ke akhirat nanti. Mereka pun akan suka bersumpah dan mereka juga suka berdusta dan berbohong, menipu. Demi apa? Demi diri mereka, demi keselamatan mereka sendiri. Mereka ini sangat pragmatism, itu sangat mementingkan diri sendiri. Tak kisah adakah apa yang mereka katakan itu satu yang benar ataupun satu yang bohong. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, ini yang berlaku kepada orang-orang musyrik, orang-orang kafir, orang-orang yang mensekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana berhala-berhala dan sembahan-sembahan mereka itu tidak memberi makna apa-apa. Maka demikian juga peringatan bagi kita tuan-puan dan saudara sekalian, bahawasanya jangan sampai kita terlibat dalam syirik, terlibat dalam mempersekutukan Allah dengan yang lain. Murnikan penyembahan kita, murnikan keyakinan kita hanya kepada Allah yang satu. Inilah tauhid kita. Kita hanya mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan tidak mengesakan dan tidak akan mempertuhankan selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, begitu teruknya, begitu parahnya, ya, apa yang akan dihadapi oleh orang-orang musyrik nanti di akhirat. Bayangkan tuan-puan, keadaan ini berlaku kalau sekiranya kita dalam situasi mereka. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala membawa kepada kita cerita tentang orang musyrik ini supaya kita jangan seperti mereka. Adapun dari segi tadabbur tuan-puan dan kasih sekalian, maka kita dapatkan bahawasanya mukmin produktif, bertanggungjawab terhadap apa yang dia lakukan, apa yang dia buat, apa yang dia pilih. Dia bertanggungjawab, tuan-puan. Bertanggungjawab semenjak bila lagi? Semenjak awal dia membuat, semenjak keputusan dia buat. Apa istilah tu? Mindful. Dia mindful. Dia sedar betul apa yang dia buat. Dia tahu apa yang dia lakukan. Dia tahu positif dia dan dia tahu negatif dia. Dia mindful. Itu sedar betul.
dengan apa yang dia buat, apa yang dia lakukan. Sehingga tuan-puan kasih sekalian, apapun berlaku nanti dia tidak akan menuduh orang lain atau melimpahkan kesalahan itu kepada orang lain. Dia bertanggungjawab terhadap apa yang dia buat. Berbeza dengan seperti orang musyrik, kan? Dia suka untuk melimpahkan kesalahan pada orang lain. Bahkan dilimpahkan kepada sesuatu yang memang tak ada manfaat pun sebenarnya, kepada berhala-berhala dia. Kita bayangkan orang-orang yang tidak produktif seperti itu suka untuk menyalahkan orang lain, menyalahkan pihak ini, menyalahkan pihak itu. At the end, tuan-puan, semua itu disebabkan kesalahan kita. Kita sendiri tidak betul-betul menguasai, memahami apa yang kita buat, apa yang kita lakukan. Maka sebagai mukmin produktif, tuan-puan, kita berusaha untuk memahami betul-betul apa yang kita buat, mengetahui dengan betul-betul apa yang kita ikhtiarkan, apa yang kita usahakan. Jangan kita bergantung pada orang lain. Tidak boleh. Kita mesti bertanggungjawab sendiri terhadap apa yang kita lakukan. Sehingga nanti, tuan-puan, apapun berlaku, saya sedar ini adalah konsekuen daripada apa yang saya pilih, apa yang saya buat. Jangan kita limpahkan. Kadang-kadang dia limpahkan kesalahan itu. Ini sebabkan mak bapak saya tak bagi ini, tak bagi itu. Dia salahkan orang pihak-pihak tertentu. Ini jabatan inilah, jabatan itulah, tuan-puan. Dah awak sebenarnya pemalas. Awak sebenarnya tidak berfikir. Awak sebenarnya tidak menggunakan apa yang Allah bagi sebaik-baiknya untuk kemaslahatan awak sendiri. Padahal Allah Subhanahu Wa Taala, kita dah bincang sebelum ni, selalu menyediakan apa yang patut, apa yang berguna untuk kita. Terserah kita sekarang ini mahu tak gunakan. Kau mukmin produktif, tuan-puan, adalah mukmin yang bersyukur menggunakan nikmat-nikmat yang Allah ada. Dan saya yakin, tuan-puan, kalau sekiranya seorang itu berfikiran seperti ini, mukmin itu berfikiran seperti ini, dia duduk mana pun, tuan-puan, dia akan senang. Tak ada masalah sebenarnya. Di mana pun dia berada, tuan-puan, di belahan bumi mana pun dia boleh hidup. Sebab dia mempunyai keyakinan semua yang ada ni tak ada yang sia-sia. Semua ada manfaat dia. Sehingga orang, tuan-puan, ada boleh buat duit, tuan-puan, melalui cacing, kan? Dia pelihara cacing, dia jual. Khabar sekarang, bahan-bahan kosmetik yang dipakai oleh perempuan, kan? Banyak itu daripada, dicampur ada bahan daripada cacing. Tak tahulah macam mana boleh macam tu. Banyak perkara yang boleh mendatangkan rezeki, mendatangkan manfaat untuk kita. Kalau sekiranya, tuan-puan, seorang itu susah nak dapat penghasilan, income di tengah bandar, dia masuk dalam hutan, jumpa ada benda-benda yang boleh mendatangkan duit, tuan-puan. Dalam hutan free saja, tuan-puan, mengambil madu-madu lebah, kan? Madu lebah mahal sekarang yang original tersebut. Ya Allah. Ambil lah tu, bawa keluar, jual. Apa yang tak boleh? Ada je, tuan-puan. Oleh itu, saudara fillah yang dikasihi sekalian, seorang mukmin, tuan-puan, dia bertanggungjawab dengan apa yang dia buat. Dia tak akan melimpahkan apa yang berlaku selepas itu kepada sesiapa pun juga. Dia tak akan salahkan mak ayah dia, dia tak akan salahkan isteri dia, tak salahkan pasangannya, dia tak salahkan anak-anak dia. Kenapa awak tak boleh buat ini? Ini anak-anak punya pasal ni, anak-anak bising anak-anak ini. Ya kan? Sebenarnya kalau awak betul-betul menginginkan, awak akan cari jalan. Ada kawan-kawan saya nampak, tuan-puan, ketika dia tak dapat buat live di rumah, tuan-puan, dia buat live dalam kereta. Ya, ini di antara orang yang cuba cari jalan, tuan-puan, tidak nak menyalahkan. Jadi perangai menyalahkan adalah perangai orang yang tidak produktif. So mukmin yang betul nanti, tuan-puan, dia kurang komplain, dia kurang mengeluh, dia kurang mengata, dia kurang dalam hal-hal yang negatif ni lah. Yang secara tidak langsung, tuan-puan dan kasih sekalian, dia kurang berdosa nanti. Orang yang komplain ini, orang yang mengadu ini, orang mengeluh ini, tuan-puan, mengata ini dosa belaka ni. Dan itu tak sesuai untuk orang yang mukmin produktif. Mukmin produktif sentiasa mencari asbab untuk dia dapat melakukan kebaikan. Dia tahu bahawasanya nasib dia tidak ditentukan oleh orang-orang ini. Nasib dia ditentukan oleh pihak-pihak tertentu. Yang menentukannya adalah Allah Subhanahu. Dengan usaha dan ikhtiar dia.
Allah yang akan menentukan. Maka kalau saya sekarang ini tak makan, ini bukan sebabkan pihak itu, tapi adalah disebabkan saya malas berusaha. Kalau tak dapat makan, cubalah masuk dalam sungai, menyelam, cari ikan. Kau boleh makan lepas tu. Dapat ikan tu, kan? Masuk duduk di rumah, main Facebook, main apa benda yang tak datang manfaat, kan? Bagaimana awak boleh dapat rezeki? Mukmin yang betul adalah seperti burung, kan? Dia akan keluar, dia akan cari rezeki. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ini sifat mukmin, tuan-tuan. Sifat mukmin tidak akan menyalahkan sesiapa pun juga. Maka di akhirat, orang-orang musyrik suka menyalahkan berhala, kan? Ini salah satu contoh. Dia bukan hanya berhala je yang dia salahkan sebenarnya. Dia akan salahkan yang lain. Dia bahkan salahkan Allah. Kenapa engkau sesatkan kami? Ada ungkapan dalam Al-Quran yang menyatakan bahawasanya orang musyrik kata bahawa kami tersesat ini sebab engkau sesatkanlah kami, ya Allah. Kalau engkau inginkan, engkau beri petunjuk kami. Engkau jadikan kami beriman. Dia salahkan Allah sampai tahap itu, tahu. Padahal kita tahu bahawasanya apapun yang kita pilih dalam kehidupan kita, apapun yang kita buat dalam kehidupan kita, Allah bagi kita kebebasan. Ini yang mesti faham kita, tadabbur kita dalam surah An-Nahl awal-awal dahulu. Prinsip bahawa Allah memberi kepada kita hurriyatul ikhtiyar, kebebasan memilih dalam hal-hal tertentu. Dan hal itu sebenarnya banyak sebenarnya. Yang mana perkara-perkara yang kita diberi pilihan tersebut, dia akan memberi kesan konsekuen dia nanti, ada pahala dan dosa. Ada kebaikan, ada keburukan. Ya? Ada syurga, ada neraka dia nanti. Ada azab, ada kesenangan dan kenikmatan nanti. Ya? Jadi oleh itu saudara fillah yang dikasihi sekalian, bertanggungjawablah terhadap apa yang kita buat. Cara dia macam mana? Kita perlu sedar dan tahu dan faham betul setiap apa yang kita buat. Belajar. Dengan belajar, kita akan tahu apa yang kita buat ini betul tak betul. Maka saya selalu mengingatkan formula hidup orang beriman, tuan-tuan kasih sekalian, adalah iaitu I square A square. Ini prinsip hidup berjaya seorang mukmin, tuan-tuan. Apa itu I square? I pertama adalah itu ilmu. Ilmu mesti ada sebab apapun bermula dengan ilmu. Jangan bermula dengan tanpa ilmu. Nanti kita akan langgar dinding, orang cakap. Kita akan melakukan kesalahan demi kesalahan. Maka berusahalah terlebih dahulu untuk berilmu. Maka Islam pun pada peringkat awal ajar Nabi pada Iqra, merupakan sumber asas ilmu. Yang kedua, daripada iman. Selalu pastikan ilmu yang kita miliki itu menambah iman kita. Maka channel Apkaf Media, tuan-puan, kita jadikan satu tagline kita, media, ilmu dan iman. Kita nak jadikan dia asbab untuk menambah iman kita. Kita tidak ingin dapat ilmu hanya untuk berbangga-bangga, untuk menunjukkan kita hebat. Saya boleh tahu ini, saya boleh tahu itu. Tidak. Tapi kita nak berilmu untuk apa? Untuk menambah iman kita. Semestinya iman bertambah. Apa yang akan berlaku? Iaitu A square. A yang pertama adalah iaitu amal kita. Bertambah amal kita. Dan A yang kedua adalah iaitu bertambah akhlak kita. Bertambah budi baik kita. Budi pekerti kita makin elok. Adab. Kalau boleh dikatakan A yang selanjutnya itu adalah akhlak ataupun adab. Jadi adab kita makin baik. Adab kita dengan Allah, adab kita dengan makhluk, adab kita dengan ibu bapa kita, adab kita dengan orang yang dewasa daripada kita, yang sama umur dengan kita, yang lebih muda dan lebih kecil daripada kita. Masing-masing itu ada adab dia. So, ilmu yang baik akan meningkatkan iman.
Iman yang betul adalah akan meningkatkan amal, dan amal yang betul adalah akan melahirkan yaitu akhlak dan adab yang tinggi. Inilah mukmin. Kesimpulan daripada mukmin produktif kita letak pada formula ini. Apa dia? I square plus A square. Ini formula hidup saya. Saya suka untuk sampaikan pada ceramah-ceramah saya yang dahulu bahawasanya ini dia. At the end, ini yang perlu kita buat dalam hidup kita. Ilmu yang semakin bertambah, kemudian iman semakin meningkat, amal kita semakin banyak, termasuknya lah banyak manfaat dia, dan akhlak kita semakin tinggi. Dengan itu, kita akan semakin mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, saudara fillah yang kasih sekalian. Kita lanjutkan pada ayat yang ayat ke-87, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan yang kasih sekalian, menjelaskan bahawasanya akhirnya orang-orang musyrik dan sembahan-sembahan mereka akan tunduk patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menerima apa yang akan berlaku pada mereka. Apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? Wa alqau ila Allah yawma idhinis salam. Masa itu orang-orang musyrik ini dan juga berhala-berhala yang mereka sembah, bagaimana mereka menyatakan tunduk kepada Allah. Masa itu ketika tak ada lagi dah iaitu peluang untuk mereka, peluang untuk menghindarkan azab, peluang untuk melimpahkan kesalahan kepada orang lain. Tak ada, masing-masing dapat bahagian masing-masing. Yang ini kalau memang bersalah, Allah bagi kepada dia azab yang sesuai untuknya. Awak pun bersalah, seperti itu juga. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala adil, maha adil pada waktu itu. Dijelaskan secara jelas, sejelas-jelas, dinampakkan buktinya senampak-nampaknya, sehingga tak ada siapa pada waktu itu yang dapat menolak bukti-bukti Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Pada waktu itu yang bercakap bukan mulut lagi dah, bukan lidah lagi dah. Yang bercakap adalah iaitu tangan, kaki, bahkan menjadi saksi semua. Nanti apa-apa yang ada di sekeliling akan menjadi saksi. Jadi masa itu, mahu tak mahu tuan-puan kasih sekalian, orang-orang musyrik, orang-orang kafir, dan termasuklah sembahan-sembahan yang mereka sembah tersebut, menyerah pada Allah. Ya Allah, memang power lah Engkau ya Allah. Engkau maha tahu sembunyikan, Engkau nampak semua, Engkau maha melihat, Engkau maha memperhatikan. Kami tak boleh nak menghindar daripada ilmumu yang begitu luas, kebijaksanaanmu yang begitu tinggi. Kami tak boleh. Dan keadilanmu. Ya Allah, oleh itu ya Allah, kami surrender. Wa alqau ilallahis salam. Alqau ilallahis salam ini maksudnya tuan-tuan, surrender, berserah. Dah kalau macam tu, nak macam mana lagi? Dia tak boleh lagi dah untuk melawan dah. Hujah-hujah mereka dah habis. Mati kutu orang cakap kan. Tak boleh nak buat apa-apa lagi dah. Maka tuan-puan dikasihi sekalian, apa kata Allah? Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Dan begitu nampak bagi mereka bagaimana tersesatnya mereka, betapa tak gunanya sembahan-sembahan yang mereka sembah dahulu. Mereka berharap agar sembahan-sembahan mereka itu membantu mereka di akhirat nanti, atau membantu mereka di dunia juga. Tapi tuan-puan, sia-sia belaka, tak guna. Bahkan sembahan-sembahan itu sendiri menolak dan menyatakan bahawasanya mereka lah yang pendusta, mereka pembohong. Ini sebaliknya. Sembahan-sembahan mereka itulah yang mengecam mereka balik. Bayangkan tuan-puan, situasi seperti itu. Orang yang kita harapkan tuan-puan akan membantu dan menolong kita, dan kita ketika bertemu dengan mereka, mereka kata, "Ish, mana aku tak kenal kau pun." Bayangkan tuan-puan, tak kenal pun kita rasa sedih kan, padahal kita dah habiskan masa kita untuk dia dulu. Ataupun dia menolak untuk menolong. Saya tak boleh tolong apa-apa. Awak sembah-sembah lah, awak buat dahulu itu, terserah awak, kan? Saya tak boleh tolong apa-apa. Inilah keadaan orang-orang musyrik pada waktu itu, orang-orang kafir pada waktu itu. Desperate betul tuan-puan, tak boleh nak buat apa-apa, mati kutu tuan-puan.
terkelu tuan-puan, tak boleh nak buat apa. So apa dia? Iyalah ya Allah. Macam itulah, ya. Kami berserah kepadamu ya Allah. Wa alqau ilallahi salam. Mereka berserah kepada Allah pada waktu itu dan nampak betul bagi mereka betapa tak gunanya sembahan-sembahan mereka. Saudara fillah yang kasih sekalian, dari segi tadabbur kita pada ayat ini apa tuan-puan? Mukmin produktif tuan-puan pasti akan memperoleh kesudahan yang baik. Sebab apa? Setiap tindakan, perbuatan yang dia buat, dia mindful betul. Dia sedar betul. Dia faham betul apa buatnya. Sehingga biasanya dia akan ada perhitungan, apa nama dia? Plan A, plan B. Ada kemungkinan akan berlaku ini, berlaku itu. Kan? So orang mukmin pun seperti juga. Bahawa ada yang mungkin berlaku yang baik tuan-puan. Ada mungkin yang berlaku yang tak baik. Di dunia ini boleh saja berlaku tu. Ada yang baik boleh berlaku, boleh yang tak baik berlaku. Ada situasi yang boleh kita handle, kan? Dan kemungkinan akan ada situasi yang kita tak boleh handle. Oleh kawal. Orang bisnes faham sangatlah tu, kan? Situasi seperti COVID-19 sekarang, mana orang nak ini tuan-puan boleh tahu? Satu yang tak boleh tak disangka, kan? Unpredicted. Tak dapat kita jangkakan. Dalam hidup kita seperti itu juga, tuan-tuan. Maka mukmin memang akan ada plan A, plan B. Ini bukan dia tak yakin dengan Allah, tapi dia yakin dengan sunnatullah, dengan ketentuan dan ketetapan Allah yang mana di dunia ini ada kadar baik, ada kadar buruk. Ada ketentuan baik, ada ketentuan buruk. Itu berlaku. Dan itu boleh berlaku pada siapapun juga. Pada orang kafir, kepada orang beriman. Ya. Orang Islam, tak Islam, benda itu boleh berlaku. So, sudah ada dalam perhitungannya, kalau sekiranya result nanti macam ni, maka saya akan buat seperti ini. Ada plan B dia. So, Allah Subhanahu Wa Taala mengajar kita untuk ada plan ni. Seperti kisah Nabi Yusuf, kan? Kisah Nabi Yusuf itu mengajar kita bahawasanya perlu adanya plan, perancangan. Maka peringkat kerajaan, peringkat institusi, peringkat syarikat, dia kena ada satu perancangan yang jelas. Kalau plan ini gagal, kita ada plan yang lain. Plan yang lain ini kalau boleh diperincikan juga begini, begitu. InsyaAllah kalau sekiranya semua itu dibuat dengan baik, kesudahan yang akan didapatkan oleh orang-orang seperti inilah kesudahan yang baik. Maka mukmin produktif, kesudahannya, akhir daripada usahanya, sama ada usaha dunianya ataupun usaha akhiratnya, pasti akan berkesudahan dengan kesudahan yang baik. Sebab dia betul-betul sedar, betul-betul memahami, betul-betul menguasai apa yang dia buat tu. So, tuan-puan kasih sekalian, dengan ilmu yang Allah bagi kepada kita, kita gunakan itu untuk merancang. Saya yakin tuan-puan kasih sekalian, tuan-puan bab dunia pandai merancang. Tapi kenapa kita tak merancang untuk bab akhirat? Sehingga Allah dalam surah Al-Hasyr mengingatkan kita, tuan-puan, tentang pentingnya merancang untuk akhirat juga. Apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha. Apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan hendaklah engkau memperhatikan apa yang engkau buat untuk hari esok engkau. Hari esok, kalau menurut tafsir ulama, adalah hari akhirat. Tapi itu tidak menolak, tuan-puan, memberi makna adalah untuk hari esok kita. Tomorrow kita. Tomorrow boleh makna adalah akhirat, boleh makna adalah esok. Esok nak buat apa? Kita merancang, kan? Tapi kita kena ingat, tuan-puan, kita merancang tapi at the end perancangan Allah yang akan berlaku. Karena kita tahu bahawa perancangan Allah yang akan berlaku, tuan, kita selalu minta agar Allah sempurnakan rancangan kita tersebut. Kita tahu Allah yang akan menentukannya. Maka kita letak ketika kita nak merancang, insya-Allah. Jika Allah berkehendak, jika Allah mahu, insya-Allah. Dalam masa yang sama kita minta kepada Allah agar diberikan hidayah. Berikan petunjuk. Petunjuk apa tu? Hidayah, taufiknya. Agar apa yang kita rancangkan sesuai dengan rancangan Allah Subhanahu Wa Taala.
Apabila rancangan kita dengan rancangan Allah sejalan, maka insya Allah tak ada siapa yang boleh menghalang. Pasti akan jadi punya. Pasti akan berjaya. Oleh itu saudara fillah yang dikasihi sekalian, kesudahan orang-orang beriman adalah kesudahan yang baik. Pasti baik. Sebab dia sempurnakan syarat-syaratnya dan dia lengkapkan tindakan-tindakannya, perbuatan-perbuatannya yang perlu dia buat. Jadi insya-Allah hasilnya akan baik. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, mukmin produktif tuan-puan akan, kalau kita lihat tadi orang kafir, kalau kita lihat orang musyrik ikan, dia itu baru menerima ketentuan Allah bila tuan-puan pada waktu di padang mahsyar. Pada waktu mereka sudah tidak ada jalan lagi dah. Tidak ada peluang untuk menghindar lagi lah, barulah dia nak terima. Ketahuilah tuan-puan dikasihi orang beriman, dia menerima ketentuan Allah. Semenjak di dunia lagi. Dia menerima ketetapan Allah, hukum hakam Allah Subhanahu wa taala semenjak di dunia lagi. Maka dia cuba untuk mengikutinya. Dan dia bukan mengikuti disebabkan tak ada pilihan. Mereka mengikuti ketentuan dan hukum Allah Subhanahu sebab dia sedar betul itulah yang terbaik. Ketentuan Allah itulah yang paling sesuai untuk zaman dan masa dia ni. Ingat orang kafir musyrik tuan-puan menolak hukum dan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita nak cakap pada orang, terserah kamulah. Memang kita tak ada masalah tuan-puan ketika orang menolak hukum Islam dan mereka menggunakan hukum-hukum selain daripada hukum Allah Subhanahu wa taala, kita tak kisah. Maka dalam Islam disebutkan la ikraha fiddin, tak ada paksaan dalam agama. Lakum dinukum waliyadin, bagi kamu agama kamu, bagi kami agama kami. Tak ada masalah tuan-puan. Tapi ingat bahawasanya kesan daripada penolakan kamu ini akan berbahaya di dunia dan akan berbahaya di akhirat nanti. Jadi mukmin produktif tuan-puan dan kasih sekalian, dia tunduk kepada hukum dan ketentuan Allah di dunia lagi. Dia tidak merasa berat, tidak merasa terbebani dengan apa yang telah ditetapkan. Justru dia yakin ini adalah yang terbaik. Sebab Allah yang cipta alam dan makhluk ini, dan saya sendiri sudah pasti dia lebih tahu apa yang paling sesuai, yang paling betul untuk saya. So, saudara fillah ni kasih sekalian, maka Allah dalam surah Al-Qasas tuan-puan ayat 83 menyatakan bahawasanya wal aqibatu lil muttaqin. Kesudahan yang baik itu pasti untuk orang yang bertakwa. At the end, pegang itu. Ini undang-undang Allah ni. Orang baik yang akan berjaya. Orang baik yang akan menang. Walaupun di awal dia ditipu. Tuan-puan tengok tak tuan-puan cerita Bollywood, cerita Hindustan tuan-puan, betapa hero selalu terkena di awal kan. Tapi at the end hero mesti menang punya. Itu hero Bollywood Hero Melayu boleh jadi terbalik tuan-puan hero tiba-tiba mati kan. So saudara fillah yang dikasihi sekalian, kesudahan yang baik mesti bagi orang bertakwa. Maka tak ada pilihan bagi kita tuan-puan melainkan untuk memilih jalan macam mana jadi orang bertakwa. Macam mana menjadi orang yang lebih taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab kesudahannya mesti untuk orang ni. Tuan-puan lihatlah dalam hidup dunia tuan-puan kasih sekalian, tuan-puan lihat. Ada orang masa hidup di dulu tuan-puan memang hero kan, champion dalam apa pun juga. Masya Allah, orang kagum dengan dia. Tapi tuan-puan di hari tua ketika dia tak iringi kehebatan dan champion dia dalam dunia tersebut dengan agama, tuan-puan tak pandang lagi dah. Terlalu banyak tuan-puan artis-artis yang dahulunya dikagumi kan. Ketika di hari tua tuan-puan, orang tak pandang lagi dah. Orang tak tengok lagi dah. Sebab dia dah berkedut macam orang lain juga kan. Dia tua macam orang lain juga. Tu waktu kau cantik, handsome, orang memang idolkan kau kan. Orang bangga dengan kau. Tapi ketika dah tua, nothing. Kita jumpa ramai dulu artis-artis kan dah tua. Saya bukan di sini kecam artis tuan-puan, saya minta maaf, saya bukan nak memperkecilkan siapa-siapa, dan saya tahu di antara artis tuan-puan ada yang hebat dalam lakonan dan dia juga hebat dalam bab amalan Saya respect.
Tapi tuan-puan saya nak cerita adalah itu yang tak elok dia lah. Dan sebenarnya ini dalam banyak yang lain pun ada juga benda-benda macam ni. Sebab biasanya mereka inilah yang dibanggakan orang ni kan. Dia penyanyi, lagu dia sedap tuan-puan suara dia sedap. Tapi tuan-puan apabila semua itu tidak diiringi dengan takwa, dengan kebaikan akhirat tuan-puan, satu hari dia akan sirna. Satu hari dia akan hilang. Dan orang tak hargai lagi dah, orang tak pandang lagi dah. Tapi apabila semua itu diiringi dengan ketakwaan, dengan kebaikannya tuan-puan, memang dia baik dalam lakonan, baik pula dalam hariannya. Masya Allah, dia memang orang baik Ustaz, kan? Ketahuilah tuan-puan, mati dia tuan-puan, orang ingat lagi tu. Orang akan sebut nama dia lagi. Orang akan tahu kebaikan dia tadi tu. Inilah tuan-puan, kesudahan yang baik itu mesti bagi orang-orang yang bertakwa. Maka ikut ketentuan Allah ni tuan-puan. Ikut ketetapan Allah ini. Kalau tuan-puan ingin kesudahan yang baik, tuan-puan pilih ini. No option bagi saya. Tak ada pilihan bagi saya. Melainkan saya mesti menjadi orang bertakwa. Tak ada pilihan. Saya semenjak ini tuan-puan, memang tak ada pilihan. Melainkan saya mesti do the best untuk akhirat. Mau tak mau. Apapun saya akan usahakan. Jadi tak ada pilihan. Semenjak bila ni tak ada pilihan tuan-puan? Semenjak kita balik tahu. Semenjak kita balik tuan-puan, setiap apa yang kita buat Allah Subhanahu Wa Taala dah monitor dah nilai dah. Dan Allah nak tahu ujung dia. Ujung dia ni adalah mesti mati dalam takwa, mesti mati dalam keadaan orang Islam, mukmin, berserah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah dalam surah Al Imran mengatakan ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Wahai yang beriman, bertakwalah kamu dengan sebenar-benar takwa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kamu jangan mati melainkan betul-betul menjadi seorang yang beriman dan berserah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang beriman betul-betul yang berserah diri kepada Allah itu di dunia ni lagi. Masa dia sedar ni lagi, masa dia boleh berbuat lagi, dia dah memang berserah diri. Arti kata berserah diri sini adalah menerima hukum Allah, menerima ketetapan Allah dengan yakin. This is the best for me. Ini yang ada pada diri mereka. Tapi ingat, orang musyrik tadi macam mana? Baru sedar kepada ketentuan dan ketetapan Allah adalah ketika mereka tak ada pilihan lagi dah di akhirat. Baik, tuan-tuan perempuan kasih sekalian, tafsir ayat yang ke-88. Ayat ini menjelaskan bahwasanya azab akan digandakan, diberikan kepada orang kafir yang mana selain dia itu kafir, mengingkari hukum Allah, halang orang pula pun daripada beriman. Ini jadi ada dua kategori orang kafir. Kafir tuan-puan atas asas diri dia saja. Saya tak percaya. Saya tak mahu meyakini apa yang kamu yakini. Islam itu bagi saya tak betul. Dia kata. Contoh lah kan. Ini maknanya tuan-puan dia kafir dengan apa yang ada itu melibatkan dirinya sendiri. Ketahuilah bahawasanya ada kafir tuan-puan selain dia tak percaya, dia akan ajak orang lain untuk tidak percaya juga. Bahkan ada orang lain yang ingin menerima Islamnya, dia cuba untuk halang. Dia akan cari jalan macam mana orang tu tak jadi masuk Islam, mengikuti agama Allah ini. Yasudduna an sabilillah. Mereka menghalang manusia daripada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka orang ini akan diberi azab berganda. Jadi orang kafir pun ada level-level dia nanti. Ada level mereka yang mana nak azab sikit je. Sikit ni siapa sama? Orang kafir yang dia kafir tapi dia tak menyusahkan orang lain, tidak mengganggu orang lain. Kita tahu bahawasanya ada orang bukan Islam tuan-puan, dia baik. Dia baik. Kata ulama, kebaikan orang kafir ini macam mana tuan-puan? Satu adalah kebaikan itu dia akan dapatkan di dunia lagi balasannya. Ini bagi orang kafir. Di dunia dia akan dapat apa dia nak. Kebanyakan seperti itu. Sebab apa? Bayaran, balasan untuk mereka boleh dikatakan hampir full di dunia ini diberi. Saya ada kata kepada tuan-puan kasih sekalian sebelum ini, atau di kelas saya yang lain tuan-puan, bahawasanya untuk orang kafir tuan-puan,
balasan kebaikan mereka itu maybe 100%. 100% dia dapat di dunia lagi. Kemungkinan juga tuan-puan dan kasih sekalian, kata ulama adalah 99% dia dapat di dunia, ada 1% dia akan diberikan di akhirat. 1% yang di akhirat ini apa itu? Inilah diringankan azab daripada mereka. Arti kata adalah mereka tidak diazab seperti orang-orang kafir yang jahat, orang kafir yang berusaha untuk membuat kerosakan. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, berbeza dengan orang beriman tahu. Orang beriman, rasio bagi balasan dia adalah terbalik. Orang beriman di dunia dia akan hanya dapat 1% balasan kebaikan itu. Dan 99% dia nanti dia akan dapat di akhirat. Terbalik ya. 1% di dunia, 99% di akhirat. Maka kadang-kadang orang beriman merasa, ada yang tak faham tuan-puan, merasa bahawa kenapa saya dah buat baik ni, buat itu, tapi saya tengok hidup saya tak berubah pun, saya tak kaya raya macam si fulan itu. Yang dia kafir tetapi dia dapat banyak, ya kan? So tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian, dalam hal ini kita kena faham prinsip ini ya. So bagi orang kafir yang selain dia kafir tuan-puan, dia juga menghalang orang daripada keimanan dan keislaman, maka dia akan dapat azab tambahan. Tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian, itu dari segi tafsirannya. Dari segi tadabbur tuan-puan, ringkasnya adalah apabila orang tidak produktif di dunia ini tuan-puan, sama adalah mukmin tak mukmin ke kan? Dan mukmin semestinya lebih produktif lagi. Orang yang tak produktif pasti akan menghadapi kesusahan demi kesusahan. Pasti akan menghadapi penderitaan demi penderitaan. Hari itu susah, sekarang susah lagi. Hari itu masalah, sekarang masalah lagi. Ketahuilah sebenarnya berpunca daripada diri awak yang tak produktif. Kalau awak produktif, awak proaktif, berarti kita bincang dahulu, insya-Allah awak akan boleh keluar daripada kesusahan tersebut. Dan mukmin produktif tuan-puan dan kasih sekalian, dia akan mendapatkan kebaikan demi kebaikan, kesenangan demi kesenangan, kenikmatan demi kenikmatan. Dia akan terus bertambah. Maka jika pada orang yang tidak produktif, dia akan menghadapi kesusahan demi kesusahan, penderitaan demi penderitaan. Ya memang penderitaan kamu sekarang ini disebabkan oleh kelalaian kamu, ya, kemalasan kamu dahulu sebelum ini. Dan kalau kamu tak berubah hari ini, penderitaannya akan bertambah lagi. Bahkan mungkin akan menyebabkan anak-anak kamu, zuriat kamu pun mengambil approach, pendekatan yang sama, lebih kurang. Maka berganda-gandalah keburukan daripada ketidakproduktifan kamu tersebut. Maka saudara fillah yang dikasihi sekalian, ingat bahwasanya setiap kebaikan akan menambah kebaikan. Dan ingat jugalah bahwasanya setiap keburukan akan menambah keburukan yang lain. Maka putuskan mata rantai keburukan itu dengan bertaubat. Putuskan mata rantai kesusahan itu dengan produktif, dengan berubah, dengan berhijrah. Jangan biarkan diri kita berada dalam situasi yang tidak baik. Setiap situasi yang tidak baik, kita boleh ubah dia sebenarnya. Kita boleh tukar dia kepada yang baik dengan cara apa? Dengan menukar sikap kita, dengan menukar keyakinan kita sendiri, dan menukar iaitu tindakan kita. The way kita nak hadapi tersebut, kita kena ubah tuan-tuan. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, tanpa terasa kita dah pukul 9.29. Saya rasa setakat itu dulu perkongsian saya pada hari ini. Saya mohon maaf jika ada yang salah dan silap daripada perkongsian saya ini. Yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, salah silap daripada diri saya sendiri. Pada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafannya. Saya beransur dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.